Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, kita dah masuk kepada chapter 2 iaitu kita nak belajar mengenai user interface concept. Okey, seperti mana yang telah saya terangkan sebelum ini, interface bermaksud antaramuka. Paparan utama yang kita cari di dalam Google, first page yang keluar tu, itu adalah antaramuka. Okey, seterusnya, course outline untuk chapter 2 ni kita akan belajar berkaitan dengan style and criteria to design user interface. Kemudian, pelajar perlu tahu definitions of interface style in Visual Basic, perbezaan single form interface dengan multi-form interface, describe the criteria to be considered in designing interface. Okay, understand the object control for creating user interface. Explain the object control for creating user interface. Explain the set properties of object control. Explain the code window for the particular object. Okey, untuk bahagian 2.1 hingga 2.3 bermaksud pelajar kena ingat, tahu dia punya definition, buat differentiate, describe and boleh explain apakah yang berkaitan dengan tajuk di dalam interface ni. Okey, kemudian understand the design interface using menu and submenu. Okey, kalau kita tengok dalam mana-mana interface, dia akan ada paparan utama dan bila kita klik to the next button tu, dia akan pergi kepada form yang lain lah. So, kita akan belajar daripada main menu ke submenu yang seterusnya. Relate the menu and submenu. Explain the naming conventions of menu's title. Understand the dialog box, message box and input box. And also list box and combo box applications. Yang ni yang saya dah terangkan di dalam practical work 2 lah. Dan awak pun dah melaksanakan sendiri amali yang berkaitan lah. Okay, yang terdapat di dalam toolbox dan paparan tu ada pada toolbar. Okay, so pelajar boleh explain dialog boxes and their usage, compare function between message box and input box, explain the list box and combo box. So, bila kita pilih di antara 5 box yang berlainan ni, kita boleh tahu dia punya perbezaan, bentuk dan dia punya function. Okey, seterusnya, apply the style, object control and event procedure in the user interface concept. Apply single and multiple interface style in Visual Basic. Use the object control with associated properties, method and event procedure in designing interface. Construct code program for the particular object. Sebenarnya dalam practical work 2 ni kita dah cover dah semua daripada 2.5 sampailah 2.53. Okey, kita tengok dalam 2.6 pula. Apply dialog box, message box and input box and list boxes and combo box in application. Use the list box and combo box in application. Use standard dialog box for specifying colors and font, printing, opening and saving in application. Apply the various application by using message box and input box. So, apabila kita menggunakan toolbar yang terdapat dalam toolbox tu, maksud kita boleh tukar dia punya properties. Kan? Kita nak dalam perbezaan box ni tadi, kita boleh tukar dia punya size, tulisan dalam tu, dia punya background. Kita nak tukar dia punya style, font, kan? So, pelajar lebih kreatif menghasilkan interface yang user friendly. Kan? So, kalau kita tengok sebagai contoh, kita punya interface bagi SPMP dan CDOS. Okey, course outline seterusnya. Design the menu, create menu with the menu street control, drop down, multi-level, pop-up menus, compose code, program for menus, command. Okey, masih lagi merujuk kepada practical work 2 di mana ada satu exercise yang
mengkehendaki pelajar untuk menghasilkan satu student information. So, student must find out the criteria apa sebagai orang yang membangunkan sistem, apakah ciri-ciri yang diperlukan dari information student tersebut. Okay, saya minta dalam practical work 2 tu ada terdapat 10 kriteria. So, saya nak pelajar hasilkan daripada box yang tadi seperti mana saya cakapkan tadi, iaitu list box, combo box, text box dan sebagainya lah. So, bila daripada situ, kepelbagaian box yang kita gunakan dalam toolbar tu lebih banyaklah ada perbezaan dekat situ. Fungsi-fungsi dia. Okay, seterusnya, design user interface. Focus on anticipating what user might need to do and ensuring that the interface has elements that are easy to access, understand and use to facilitate those action. Seperti mana yang saya cakap tu lah tadi. Bermaksud kalau kita bangunkan satu interface, kita nak interface kita tu senang cakap adalah user friendly. Lepas tu senang diakses, mudah difahami. Kan? So kalau user first time tengok kita punya interface pun, okay, dia dah tahu dah apa information terdapat dalam tu dan apa yang dia boleh klik daripada arahan-arahan yang terdapat pada interface tersebut. UI ataupun user interface bring together concept from interaction design, visual design and information architecture. So interaction design ni kita banyak klik dengan bermain dengan button lah. So kita nak kadang-kadang information tu setakat kita nak klik, kita tak tahu information dia. Kadang-kadang kita klik button untuk kita tahu contoh operation dia. Dan kita klik satu-satu button tu untuk kita tahu the next form. Apa yang information terdapat dalam tu. Okay, choosing interface element. Interface elements include but are not limited to input control. Kan? So kalau kita tahu perkataan input apa yang benda yang kita gunakan untuk kita kawal sesuatu. So kita tengok kat sini adalah button, text field, checkbox, radio button, drop down list, list box, toggles and date field. Ini semua terdapat di dalam toolbar kita lah. So dia asingkan mengikut kategori lah tadi. Input control. Manakala dalam navigational component, sebagai contoh, breadcrumb, slider, search field, pagination, slider, text and icon. Maksudnya kalau kita tengok navigation ni, biasanya kita nak search, ada box yang kita create untuk user tu boleh search keyword. Kan dia tak perlu scroll banyak. So dia ada satu keyword yang dia boleh find out, tekan enter. So dia akan keluar lah, mungkin ada beberapa option. So dikehendaki user untuk memilih lah. So itu dinamakan sebagai navigational component. Manakala informational component adalah tooltip, icon, progress bar, notification, message box, model windows. Kan, yang kita dah belajar adalah message box lah, macam satu pop-up ataupun notification kepada user yang menggunakan. Okey, maksudnya senang cakap, dalam satu interface tu dia memudahkan, dia user friendly dan dia direct arahan. Arahan yang diberikan tu direct dan user faham. So kalau kita kadang-kadang kita bila sebagai contoh kita dah bina satu form dan box tu kita tak faham tentang apa yang dia nak sebenarnya dalam tu. Kan ada perasan tak tanda seru ataupun tanda soal, dia akan keluar satu macam notification lah. You must fulfill this table and apa. Kalau kita tak isi, maksudnya kita tak boleh nak go to the next step. So itu adalah salah satu macam progress bar ataupun notification ataupun message box. So containers adalah accordion. Okay, best practice for designing an interface. Keep the interface simple. Kan? So macam mana dikatakan sebagai simple?
The best interface are almost invisible to the user. They avoid unnecessary element and are clear in the language they use on label and in messaging. Biasanya dalam interface yang kita tengok, dia macam direct kan. Dia punya label ataupun information tu dia bagi macam tajuk apa interface tersebut. Lepas tu arahan dia macam jelas. Dia nakkan kadang-kadang kita terpaksa log in. Kan? Kita kena fulfill kita punya username and kita punya password. Kan kadang-kadang dia akan taruh juga, dia akan letak juga picture box lah. Dia boleh insert. Contoh website yang berkaitan dengan education, kadang-kadang dia letak gambar konvo. Kan? Kalau blog tu yang berkaitan dengan kesihatan. So kadang-kadang dia letak ubat, gambar hospital. Dia nak menunjukkan satu interface tu yang dibangunkan tu mempunyai elemen ataupun ciri-ciri konten yang di dalam maklumat yang hendak disampaikan dalam website tersebut lah. Macam tu. Okay, create consistency and use common UI element. Okay, by using common element in UI, user feel more comfortable and are able to get things done more quickly. It is also important to create patterns in language, layout and design throughout the site to help facilitate efficiency. Once a user learn how to do something, they should be able to transfer that skill to other part of the site. So, dia kena create lah. Kadang, okay. Sebagai pembangun, orang yang membuat sistem, dia kadang-kadang telah buat satu storyboard. Dia rancang, kan, kedudukan button dia macam mana, apa image yang sesuai nak digunakan, font yang macam mana dan keperluan apa website yang dibangunkan tu. So, maksudnya kita kena rancang lah. Seterusnya, be purposeful in page layout. And consider the spatial relationship between items on the page and structure to the page based on importance. Carefully placement of item can help draw attention to the most important pieces of information and can add scanning and readability. So dekat sini kita tahu interface yang nak dibangunkan tu lah mestilah dia punya purpose lah. Seperti mana saya cakap tadi apa keperluan interface yang kita bangunkan. Contoh di dalam SPMP semuanya data di dalam SPMP tu adalah untuk information. Sama ada user fill the information and another user get the information. Macam tu. So, be purposeful in page layout. Strategically, use color and texture. Can direct attention towards or redirect attention away from the item using color, light, contrast and texture to advantage. Okay, pemilihan macam mana kita nak menarik perhatian. Kadang dia punya interface tu nampak lebih simple dan atraktif, menarik perhatian pengguna. Tak perlukan warna yang terlalu striking, tulisan yang lebih jelas dan senang difahami, font yang sesuai digunakan, tak terlalu kecil. So dia akan menaikkan minat orang lah untuk go through the next page lah apa yang ada pada interface tersebut. Okay, use typography to create hierarchy and clarity. Carefully consider how use typeface, different size, font and arrangement of the text to help increase scannability, legibility and readability. Okay, typography. Typo kita tahulah, type macam mana kita nak daripada segi tulisan lah. So kalau form kita tu besar, takkan kita nak hasilkan satu text box ataupun label yang terlalu kecil. Kita kena sesuaikan dengan form yang kita nak bangunkan tu. Dan apa target develop
developer untuk bangunkan tu untuk siapa. Kalau dia bangunkan satu interface untuk kanak-kanak, so dia kena make sure lah. Tadi saya cakap tulisan yang macam mana, warna yang bersesuaian. So, use typography to create hierarchy and clarity. Okay, make sure that the system communicate what's happening. Always inform user location, action, change in state or error. The use of various UI elements to communicate status and if necessary next step can reduce frustration for user. Itu yang saya cakap tadi. Kita kena bina satu storyboard lah. Supaya kadang-kadang kita tak perlu nak go to the next page. Lepas tu back semula. Lepas tu go to the main menu. Sebenarnya kita kena rancang benda tu melalui storyboard lah. Okay. Jadi kan macam kita punya SPMP kan. Dia cara susunan tu betul lah. Dia asingkan untuk maklumat peperiksaan, maklumat bersama penasihat akademik, maklumat berkaitan dengan latihan industri, kan maklumat tentang pensyarah maklumat, file rekod pensyarah. So dekat situ dihimpunkan dalam satu platform yang senang diakses. Warna pun yang bersesuaian yang digunakan. Kan kita mudah, kita just klik, baca, save, kan. Lepas tu kita boleh print. Itu antara ciri-ciri pembangunan interface yang bagus. Okay. Think about the default. Be carefully thinking about and anticipating the goals people bring to your site can create default that reduce the burden on the user. This becomes particularly important when it comes to form design where you might have an opportunity to have some field pre-chosen and fill out. Okay, maksudnya kita kena fikirkanlah apa kemungkinan-kemungkinan yang akan berlaku semasa user nak gunakan platform tu. Kan kita lebih, betul lah saya cakap tadi, kita lebihkan kepada user friendly. Apa jangkaan yang akan berlaku kepada user sekiranya klik ni, apa akan jadi. Kita ni apa jadi. Kita nak, kalau boleh kita bangunkan sistem, kita nak senangkan pengguna. Okay, user interface style, direct manipulation. Okay, GUI, graphical user interface. Maksudnya, kita bangunkan satu interface dan kita letak, yang kita ada grafik yang bersesuaian lah. Tak adalah plain sangat kan. So ada, kadang-kadang orang tengok gambar, orang tahu dah, okay, blog ni dibangunkan untuk apa. Macam tu. Kadang grafik tu dah melambangkan apa sebenarnya konten di dalam sistem tu tersebut ataupun interface tersebut. Okay, Windows icon, mouse pull down and menus. Ini macam kita punya direct manipulation, kita punya action lah. Kita gunakan mouse kan, kita gunakan pull down menus yang senang, yang direct. So dekat sini selain daripada tu ada menus, ada form and command language. Okay, single document or form interface. Apa yang dikatakan sebagai single document? In graphical user interface, a single document interface or SDI is a method of organizing graphical user interface application into individual windows that handle separately. Kan, bermaksud kadang-kadang daripada page yang pertama tu tidak ada lagi form yang untuk kita masukkan apa-apa. Dia macam satu information. So, bila yang go to the next page tu barulah ada seterusnya lah. Ada. Tapi yang biasa dekat main interface biasanya akan suruh kita ada tempat untuk sign up, sign in, untuk kita masukkan username and password. Kemudian, a window does not have a background or parent window containing in menu or toolbar. Instead, each window contains its own menu or toolbar. Okay. So dekat sini, dekat main menu ni dia tak ada Windows background lah. Biasanya dia akan ada tu pada the next form lah.
menu yang pelbagai kan, apa yang user nak buat. Macam saya memang bagi saya bagi contoh adalah SPMP lah. Kan jelas kan dia punya cara orang yang membangunkan sistem SPMP tu ada mula-mula masuk username and password. Lepas tu bila kita masuk kita dapat pelbagai menu. Okay, the application which is not allow the editing of more than one window document at a time. So, for example, not paid. Okay, multiple document. Tadi single document ni, multiple document form interface. The multiple document interface or MDI was designed to simplify the exchange of information among document all under in one Windows. Kadang-kadang dalam satu pembangun sistem pun kena manage lah. Dia kena rancang macam mana nak bina satu sistem tu. Jangan kita bina satu sistem, satu maklumat tu dilonggokkan dalam satu single window. So kita boleh pecah-pecahkan supaya lebih difahami. And then with the main application, we can maintain multiple open windows but not multiple copies of the application. Kan? Maksudnya ada banyak beberapa form yang kita boleh bangunkan. Kan? Kita asing-asingkan lah mengikut keperluan. Kalau contoh kita masuk SPMP tu yang saya cakap tadi, dia ada banyak menu utama kan. Tadi ada peperiksaan, penasihat akademik, iPad, LI, HEP, file rekod pensyarah. Lepas tu bila dah klik dekat menu tu, kita go to the next form. Apa lagi yang kita dapat? Dia ada sub-sub menu lain. Okay, data exchange is easier when you view and compare many documents simultaneously. Alright. So, user interface design criteria, visibility of system status. Users should always know where they are and what's going on. Okay. In a real-world system mesh, the system should mirror the real world to the user as much as possible, use language, concept, and etc. that are familiar to the user. Order the process screen in a way that is meaningful and logical to the user. Alright, and then the last one is control and freedom. Don't trap the user. Support clearly, make exit, undo, and redo function. Don't force them into a long linear sequence of the operational with the no escape. Okay, bila bangunkan interface, kita nampak ada yang jangan menyusahkan pengguna lah. Maksudnya, setiap button tu ada dia punya maksud ataupun fungsi dia tersendiri. Kan kadang-kadang kita pergi satu sistem tu dia tak ada button back, tak ada button next. Dia kena pergi dekat gambar ikon. Dia macam dah menyusahkan pengguna lah. Maksud dia tak ada button back. So dia terpaksa tekan menggunakan apa tu namanya keyboard. So sepatutnya bila buat satu sistem dia ada go to the next page, previous and exit. Itu adalah the best sistem lah yang dibangunkan. Kan macam senang. Mesti ada log out ke. Kalau ada sign in mesti ada log out. Kemudian consistency and standard. Use object and phrases consistently, follow platform convention. Here is a checklist of specific item to the watch for. Okay, recognition, not recall. Provide visual object action and option to assist the user for navigation and input activities. Don't expect the will memories command. Flexibility and efficiency of use. Accelerator unseen by novice user can speed up the interaction for expert user. Allow user to customize frequent and action whenever possible. Okay, ini kita kena mengenal pastilah bagaimana saya cakap tadi platform yang dibangunkan tu lebih kepada specific item tu watch for. Apa untuk kegunaan yang macam mana, untuk platform yang kita bangun tu untuk apa, keperluan apa.
Eh. Perlu masukkan navigation punya button lah. Yang tadi saya cakap button search. Awak boleh review mana-mana website dan saya akan lakukan buat satu projek supaya awak bangunkan sama macam tu, tapi you do your own interface. Kan kita boleh tiru dia punya interface yang sedia ada, tapi kita buat coding sendirilah apa keperluan kita. Okey, macam yang sebelum ni saya pernah cakap dengan student, mini-mini project semester lepas adalah macam buat satu sistem ticketing, uh, uh, apa untuk booking, kan. So menyebabkan user perlu sign in, lepas tu masukkan apa requirement dia, masukkan date, hari, price dia berapa. So ada dia punya guna calculation, sama ada gunakan mathematical operation, plus, minus, kan tu semua kan. Untuk supaya memudahkan pengguna. So itu antara contoh-contoh lah. Nanti saya akan bagi dalam tugasan. Maksudnya student kena buat review the best interface yang dia jumpa. Dan dia kena explain pada saya macam mana. Alright, aesthetic and minimalist design. Visibility or really needed information should be avoided. The more information that appear on the screen, the less visible each units of information becomes. Maksudnya macam seolah-olah nak masukkan banyak information, tapi dia visible pula. Maksudnya macam tak jelas lah. Better kita masukkan sikit je dia punya words, tapi dia direct. So lebih difahami lah. And minimalist design. Tak perlu design yang terlalu hard sangat, yang terlalu susah. Simple and easy lah. And interactive. Online help and additional documentation. Through a well-designed system can be used without documentation and help. Supplemental information may still be necessary. Keep this information light to use tasks. Support easy to use search function and don't make this section too large. Kalau misalnya kita bangunkan satu sistem yang terlalu panjang pun kadang orang malas nak isi form tu. Maksud kita make it simple and direct. Okay, effective error handling. Assist user to recognize, diagnose and recover from error. Don't just tell them there's an error, suggest corrective action whenever possible. Error prevention. A design that prevents error from occurring is better than a good error message. Okay. Object control for creating user interface. Ni semua kita dah belajar lah. Di sini ada label, ada text box, kan. So macam mana dia ada satu button untuk bila kita klik dia generate berapa value. Ni macam total gross pay bagi gaji pekerja kot. And ada button close. Macam senang kan. Macam contoh saya ada pernah jumpa macam cara kita nak beli kereta. Macam kita dah boleh anggarkan. Maksudnya developer dia macam sediakan kereta-kereta national. Dia sediakan dengan harga, berapa bajet pengguna, berapa bulan kita nak buat pinjaman, berapa interest, dan dia akan bagi kita figure. So daripada situ macam user boleh budget lah nak beli apa. So itu adalah satu sistem yang bagus. Bermaksud dia punya objektif dia nak membantu macam golongan pelajar yang hendak membeli kenderaan. Diorang ada bajet. Mungkin ada juga family yang juga menggunakan sistem tersebut. Maksudnya anyone can be use the system. Kan? So it's easy. Jadi macamnya
Kadang-kadang kita tak tahu kita tak pergi kat kedai nak tahu harga kan. So kita tengok daripada sistem, just kita masukkan dia value. Lagi satu sistem yang macam kita nak tahu kita punya berat dan tinggi kan. Kita boleh masukkan apa, kita boleh generate. Contoh yang banyak dekat apps dekat handphone sekarang ni, dia boleh tahu kalau kita makan apa pada hari tersebut, dia boleh kira kalori, anggaran kalori kita. Kan, so dia bagi dia punya conclusion dekat situ. At the end tu dia kata kita dah makan melebihi kalori. So dia ada buat satu programming lah dekat situ. Kan, range daripada ke berapa is a healthy food. So more than range tu is a bad healthy. Maksudnya tak sihat lah, makan tidak sihat lah. Not good for healthy. Alright. So, ni saya cakap tadi, button text box. Okay. So, visual programmer, you must design and create two major components of an application, the GUI element, forms and others control, and the programming statement that respond to and perform action, event, procedure. Okay, seterusnya, ini adalah Visual Basic Object Control. Nampak tak? Apa maksud sebagai Object Control? Kita nampak dia di dalam toolbox. Dalam toolbox ada toolbar. So, istilah dia adalah object control, dan dia ada dikeluarkan dia punya description. Supaya fungsi-fungsi ni boleh difahamilah dan apa tujuan dia digunakan. Kan, selalu kita hanya klik pada toolbar and kita drag and drop pada form. Lepas tu kita boleh tukar dia punya properties pada bahagian properties tentang object control tersebut. Okay, seterusnya example user interface with the object control. Kan, banyak object control kat sini. So yang kita dah belajar tentang list box, lepas tu ada radio button. Radio button ni memang selalu kita jumpa, kita letak option. Bila kita kan, combo box kita tahu dia macam text box yang dimasukkan sini, ataupun ini lebih dikenali sebagai macam pilihan lah. Sama juga dengan radio button, ni pun adalah pilihan. Checkbox dia ada 4 segi dan kita boleh tick kan mana kan. Mungkin checkbox ni dia bukan pilihan. Tetapi macam kita boleh pilih lebih daripada satu. Kan, kita check lah. Kadang-kadang kita pilih 3-3. Tapi kalau dia kata option, mungkin satu je aktif kita boleh pilih. Yang lain tak boleh pilih. H control bar. So kita boleh pergi ke kanan. Bila kita tengok satu-satu image tu ke tulisan tu, kita boleh ke kiri, kita boleh control dia. And so ni adalah list box. Apa yang ada list box, and V scroll box. Move the scroll bar. Okay, kemudian dalam properties of object control ada label. So text our work, period. Okay, ni dia refer daripada apa tadi, image yang sebelum ni, yang saya tunjukkan sebelum ni. Kan, dia bagi explanation lah. Okay, ini adalah description dia. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Sila fahamkan, dan sekiranya ada pertanyaan, saya akan buka kelas secara synchronous lah. Ataupun live, kita discuss dekat situ. So, sambil itu pelajar dah boleh mula mencari apakah tajuk mini project yang sesuai. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.